Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa la udwana illa 'alal zalimin. Rabbiyassir wa la tu'assir, Rabbiyassir wa la tu'assir, Rabbiyassir wa la tu'assir amama. Jumpa lagi bersama-sama dengan Ustazah Linda. Hari ini kita akan mempelajari tajuk hadis pelajaran yang ke-8 insya-Allah. Jom bersama-sama dengan Ustazah. Alhamdulillah. Okey, insya-Allah ustazah akan sama-sama menerangkan kepada anak-anak semua. Jom kita lihat slide ustazah tajuk apakah yang akan kita pelajari pada pelajaran yang ke-8 hadis yang kedua. Tajuk yang akan kita bincangkan sama-sama hari ini ialah tujuh golongan yang mendapat naungan Allah. Tujuh golongan yang mendapat naungan Allah. Sebelum tu kita lihat standard pengajaran dan pembelajaran ada empat. Yang pertama 2.11.1 baca hadis dengan betul. Yang kedua 2.11.2 baca hadis dengan betul dan fahami maksudnya. Yang ketiga 2.11.3 menerangkan tujuh golongan yang mendapat naungan Allah. Seterusnya yang keempat menjelaskan pengajaran hadis. Kita lihat sama-sama. Okey, matan hadis di bawah tajuk tujuh golongan yang mendapat naungan Allah. Mari kita baca sama-sama. Mudah-mudahan dengan bacaan sama-sama ini anak-anak dapat membaca dengan betul matan hadis ini. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala سبعة يزلهم الله في زله يوم لا زل إلا زلّه الإمام العادل وشاب نشأ في عبادة ربه ورجل قلبه معلق في المساجد ورجلان تهبّى في الله اجتمع عليه wa tafarraqa alai wa rajulun talabathu imra'atun zata mansibin wa jamalin faqala inni akhafu Allah akhfa hatta la ta'lama shimaluhu matunfiku yaminu yamin wa zakarallaha khaliyan fa ainahu muttafaqun alai. Ini dia matan hadis yang telah kita baca sama-sama. Okey, kita lihat pula sekarang apa maksud hadis yang kita baca tadi. Tujuh golongan manusia yang mendapat naungan Allah. Pada hari yang tiada terdapat naungan kecuali naungannya. Pemimpin yang adil dan pemuda yang hidupnya taat beribadah kepada Allah dan seseorang yang hatinya sentiasa mencintai masjid dan dua orang yang saling mengasihi kerana Allah bertemu dan berpisah kerana Allah dan seseorang lelaki yang diajak berzina oleh perempuan cantik dan kaya lalu dia menolaknya sambil berkata Aku takutkan Allah. Dan seseorang yang bersedekah secara sembunyi sehingga tangan kirinya tidak mengetahui sedekah yang diberi oleh tangan kanan. Dan seseorang yang secara bersendirian mengingati Allah sehingga menitiskan air mata. Demikian, Zazah bacakan maksud daripada hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah yang mana di sini tersebut tujuh golongan yang mendapat naungan iaitu perlindungan Allah di hari kiamat iaitu di padang mahsyar nanti yang mana ketika itu tiada naungan lain melainkan naungan Allah atau perlindungan Allah semata-mata jom sama-sama kita perhatikan atau kita lihat secara lebih terperinci tujuh golongan tersebut. Siapakah tujuh golongan tersebut? Okay, kita lihat satu persatu. Yang pertama ialah pemimpin yang adil. Okay, Al-imamul adil. Siapa pemimpin yang adil? Maksud yang boleh kita lihat di sini ialah pemimpin yang menjalankan tanggungjawab terhadap orang yang di bawahnya. Okey. Pemimpin tidak akan wujud seandainya orang tiada orang yang dipimpin. Jadi, pemimpin yang adil bermaksud pemimpin yang menjalankan sepenuh tanggungjawab terhadap orang yang dipimpin. Contoh yang diberi di sini ialah pemimpin yang bakal mendapat naungan Allah di padang mahsyar ialah. Dua contoh yang diberi ialah yang pertama pemimpin yang memastikan keperluan asas rakyat dipenuhi. Okay. Yang pertama maksudnya segala keperluan asas yang perlu dimiliki oleh rakyat, pemimpin tersebut perlulah wujudkan atau memastikan ke keberadaan keperluan asas tersebut. Yang kedua, diberi contoh di sini adalah pemimpin yang menjalankan tanggungjawabnya dalam mencegah kemungkaran orang-orang di bawah kepimpinannya di bawah pimpinannya agar tidak berleluasa. Okey, agar tidak terus hidup dalam kemaksiatan. Itu keterangan bagi pemimpin yang hadir. Kita lihat pula golongan yang kedua, pemuda yang hidupnya taat beribadah kepada Allah. Okay. Siapa agaknya pemuda yang hidupnya taat beribadah kepada Allah? Kita lihat maksudnya di sini. Pemuda yang memenuhi masa dengan melakukan ibadah sama ada ibadah wajib atau ibadah sunat. Okey, kitakah agaknya orang tersebut? Okey, sama-sama kita lihat. Adakah kita melaksanakan solat? Ya. Adakah kita melaksanakan ibadah yang lain, ibadah wajib yang lain? Puasa kita bagaimana? Zakat kita bagaimana? Okey, dan adakah kita juga melazimi amalan-amalan sunat? Sebagai contoh, qiamul lail, bacaan al-Quran dan berzikir. Okey, sekiranya ada, insya lah kita akan tergolong di dalam golongan pemuda yang hidupnya taat beribadah kepada Allah. Okey, bukan setakat melakukan sahaja tetapi melazimi amalan-amalan sunat. Melazimi amalan sunat ini melazimi bila kita sebut atau kita fahami maksudnya ialah sentiasa buat. Okey, walaupun amalan tersebut hanya sekadar amalan su sunat. Kenapa? Kerana kita ingin menampung kekurangan pahala dalam ibadah-ibadah wajib ki kita. Okey, yang kedua, pemuda yang hidupnya taat beribadah kepada Allah. Kita lihat yang ketiga pula ialah seseorang yang hatinya sentiasa mencintai masjid. Apa maksudnya? Maksudnya ialah seseorang yang hatinya sentiasa seronok memakmurkan masjid dengan aktiviti ibadah dan kebajikan. Okay. Kita lihat kadang-kadang ada antara kawan kita yang suka sangat pergi masjid. Okay. Bukan setakat solat berjemaah tetapi setiap kali ada sahaja program yang dianjurkan oleh pihak masjid, dialah yang me-offer diri. Okey, mudah-mudahan kita juga tergolong dalam golongan orang yang sentiasa mencintai mas masjid. Okey, kita lihat golongan yang seterusnya siapa pula? Okey, dua orang yang saling mengasihi kerana Allah. Okey, siapa golongan yang saling mengasihi kerana Allah? Bermaksud persahabatan berasaskan keimanan dan ketakwaan kepada Allah bertemu berpisah kerana Allah. Contoh yang diberi di sini ialah Saidina Abu Bakar radhiyallahu anhu yang mana bersahabat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sentiasa berada dalam ke apa jua keadaan. Terutamanya keadaan getir, ujian semasa berhijrah dari Mekah ke ke Madinah. Kita lihat contoh yang kedua ialah Muhajirin dan Ansar. Siapa Muhajirin, siapa Ansar? Muhajirin ialah golongan penduduk Mekah yang berhijrah ke Madinah yang membawa tidak membawa apa-apa kelengkapan. Okey, Ansar pula adalah penduduk asal Madinah yang mana sanggup menawarkan harta, tenaga dan tempat tinggal untuk Muhajirin ini. Inilah yang dikatakan Dua orang yang saling mengasihi kerana Allah berasaskan keimanan dan ketakwaan kepada Allah. Kita lihat pula golongan yang seterusnya. Seseorang yang membenci maksiat kerana takutkan Allah. Siapa mereka ini? iaitu seseorang yang membenci lalu meninggalkan perbuatan yang melanggar suruhan Allah atau meninggalkan larangannya sama ada secara lisan, perbuatan atau hati. Apa contoh di sini ialah menjauhi perbuatan mencuri. Okay, maksudnya seseorang ini dia tahu perbuatan itu salah. Perbuatan itu perbuatan yang dilarang oleh Allah maka dia jauhi, dia tinggalkan. Okay? Dia jauhi segala pergaulan bebas dan apa-apa sahaja yang dilarang oleh Allah. Malah dia membenci perbuatan maksiat tersebut kerana dia tahu perbuatan tersebut perbuatan yang tidak disukai oleh Allah Subhanahu SWT. Kita lihat golongan yang seterusnya. Seseorang yang menyembunyikan sedekah. Apa maksud menyembunyikan sedekah? Sedekah ialah suatu pemberian yang bertujuan untuk mendekatkan diri kepada Allah semata-mata tanpa mengharapkan pujian manusia. Okey, memberi sedekah, okey ramai yang memberi sedekah tetapi kita lihat apakah tujuannya. Adakah tujuannya hanya ke semata-mata kerana Allah tanpa mengharapkan pujian manusia? Kita lihat contoh yang diberi. Antara orang yang menyembunyikan sedekah ini, dia beri sedekah tetapi tanpa pengetahuan orang lain sebab dia nak mendapat keredoan Allah. Contohnya, memberikan sumbangan melalui online banking ataupun mewakafkan tanah bertujuan membina masjid. Okay? Secara sembunyi dilakukan semua ini. Okay? Bukan setakat sekarang ini yang mana kita lihat Okay, kuasa viral tu kadang-kadang menyebabkan uh, keikhlasan itu hilang. Okay, semua yang nak di uh, semua perbuatan baik yang kita buat semua nak di uh, viralkan. Okay, kalau sekadar untuk uh, memviralkan benda yang kita rasa uh, untuk tiada rasa untuk mengharap pujian manusia itu tidak menjadi masalah. Okey, kita bimbang timbul perasaan riak dan sebagainya. Okey, sepatutnya Okey, apa-apa perbuatan baik contohnya sedekah ini biarlah tidak diketahui oleh orang lain. Ibarat tangan kanan memberi tidak diketahui oleh tangan kiri. Kita lihat amalan yang seterusnya ataupun golongan yang seterusnya iaitu golongan yang ketujuh. Seseorang yang mengingati Allah secara bersendirian sehingga menitiskan air mata. Siapa golongan ini? Seseorang yang mengingati Allah sama ada melalui hati atau lisan dengan penuh ikhlas dan rasa takut Okay. Ingat Allah dalam keadaan bersendirian sehingga menitiskan air mata, mungkin saat itu kita mengenang dosa-dosa silam. Ini antara golongan yang mendapat naungan Allah di padang mahsyar nanti insya-Allah. Beristighfar mengharap keampunan Allah, mengalirkan air mata kerana menyesali dosa-dosa silam yang dilakukan mudah-mudahan kita tergolong dalam salah satu daripada tujuh golongan ini. Kita lihat pengajaran ayat. Ingat anak-anak, pengajaran ayat perlu dimulai dengan pendahuluan kita hendaklah atau kita mestilah. Yang pertama ialah kita hendaklah memanfaatkan usia muda kita dengan mendekatkan diri kepada Allah. Yang kedua, kita hendaklah melazimi zikrullah agar jiwa kita tenang. Anak-anak juga boleh buat ayat lain. Kita hendaklah selalu berzikir kepada Allah agar jiwa kita tenang pun boleh juga. Yang ketiga, kita hendaklah jauhi perbuatan maksiat agar tidak dimurkai Allah. Atau boleh juga kita buat, kita hendaklah Menghindari maksiat kerana perbuatan tersebut dimurkai Allah. Yang keempat, kita hendaklah berusaha banyakkan amalan sedekah kerana amalan tersebut menyucikan harta dan jiwa. Boleh juga kita buat. Kita hendaklah selalu bersedekah agar rezeki bertambah, agar hidup diberkati Allah pun boleh juga. Okey itu dia antara pengajaran hadis. Okey jangan lupa like, subscribe dan share. Okey anda suka the video ustazah ini, mudah-mudahan ustazah akan kongsikan banyak lagi berkaitan dengan tajuk-tajuk yang akan sama-sama kita pelajari. Mudah-mudahan apa yang Ustazah kongsikan ini memberikan manfaat kepada anak-anak semua. Aku lukau lihaza wa astaghfirullahalaihi wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.